paling kawasan sini ada hotel Grand Masa, dan juga ada paling besar sini ada Ramadan, dan juga ada Hotel Syuhada. Di kawasan-kawasan sini kawasan Asia. Jadi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ini tuan-tuan untuk shuttle bus. Shuttle bus ini di luar Masjidil Haram ataupun jauh 5 kilo. Dia akan menggunakan shuttle bus setiap saat. Jadi di luar dari hotel-hotel yang hampir dari Masjidil Haram. Dia macam haji. Jadi shuttle ni dia 24 jam. Dia tapi jauhlah. Ini bukan di kawasan-kawasan dekat-dekat dengan Masjidil Haram. Sampai di sana kita lihat sampai shuttle bus ni sama je nama dengan bas kita ni Jalla. Ada dua Jalla, ada Faid, ada Rahil, ada Abu Sarhat. Ada tuan dan puan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Inilah Hotel Syuhada ini. Ini yang samping apa ni kita ni kiri Hotel Syuhada. Kalau arah yang Mispalah ada namanya Hotel Palestin. Kawasan ini Hotel Ramadan. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, inilah kawasannya. Ada disebut dengan kawasan Ajiat. Ada disebut dengan Ajiat, dua Ajiat, Ajiat Masofi dan Ajiat Suf. Yang dalam Ajiat itu namanya Ajiat Masofi. Ini Ajiat Suf. Straight jalan ini tuan-tuan dan puan-puan, insya-Allah menuju satu tempat di mana Rasulullah SAW berhijrah daripada Kota Mekah menuju Madinah Al-Munawwarah. Ini insya-Allah kita ziarahkan, kita berziarah. Akan kita lihat nanti tuan-tuan dan puan-puan, kalau ramai bas kita tidak turun, tapi kalau tidak ramai insya-Allah kita akan turun. Itu kita tadi kawasan Mispalah, lalu dari sini dari terowongan hotel kita. Kalau kita lewat terowongan ini, setelah terowongan sudah benar kita. Di sini kawasan ini, terowongan ini, terowongan ini, itu Mispalah. Tempat dia solat sini, tempat solat, tempat solat tarawih. Lihat nampak sini semua sejadah disiapkan. Dan sampai kawasan ujung-ujung sana adalah hotel-hotel biasanya orang Arab, orang Arab, orang Jazair, orang Mesir, Maghribi, Tunis. Sini kawasan mereka. Di kawasan sampailah nanti kawasan terus sampai ke Jabal Sur. Tapi semuanya mereka pakai bas atas untuk mengantar para jemaah ke Masjidil Haram. Ini mulai dari sini. Ini basnya ini warna apa? Ini Rawahil. Ada juga Abu Sarhat. Setiap hotel ni. Kembali pada tuan-tuan dan puan-puan Masjidil Haram. Tadi kita dah bercerita tentang banyak tentang Masjidil Haram dan keutamaan Masjidil Haram dan juga keutamaan Ka'bah. Seluruhnya mendapat keutamaan selama kita masih berada di tanah haram Makkah. Batasan-batasan kota Makkah tuan-tuan dan puan-puan, bila arah Jeddah batasannya Sumaisi. Bila arah Nahbukin Hadidah batasannya mana? Hampir insya-Allah selepas kita ziarah kota ini kita akan bermikot di tempat di mana dulu adalah istri Rasulullah SAW yang bernama adalah Aisyah ataupun Aisyah radhiyallahu anha. Sayyidah Aisyah adalah bermikot di situ ataupun disebut dengan Masjid Taif. Kalau arah daripada Taif adalah batasannya adalah Jirana. Jirana daripada hotel kita 30 km. Bila kita arah ke situ, di kawasan situ tuan-tuan dan puan-puan, Jirana ini adalah
macam tulang masjid tidak sama dengan Masjid Sayyidah Aisyah yang ada di Tahkim, pasar luas dan jambannya pun banyak. Tetapi luruskan ya, jalannya udah tahu kan? Oh iya. Itulah batasan-batasan tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kalau ahlu Najran itu mana? Riyadh. Riyadh ini adalah disebut dengan ahlu Najran. Sampai sana mereka mengambilkan umrah ataupun bermikot adalah Qarnul Manazil. Itu adalah hampir atau dekat dengan negeri Taif. Di Taif ini setelah itu ada disebut dengan tempat ikut orang-orang Riyadh ataupun Najran. Jadi tuan-tuan, masa kita di kapal hari itu di mana kita mimbar? Jadi kita tahu di mana? Ya, Lam ya. Itu orang-orang Asia yang datang dari kawasan Asia, tuan-tuan, maka mikotnya di atas kapal disebut dengan Yalam. Baiklah, kalau kita sudah sampai di Yalam, hari tuan-tuan dan puan-puan untuk bermikot sama ada untuk umrah biasa ataupun umrah untuk haji bila kita datang dari Asia. Tuan-tuan mesti kita tahu mana tempat kita mikot bila datang dari Asia. Sama dengan Asia, seluruh negeri-negeri Asia, baik di Asia Tengah ataupun Asia Tenggara, semuanya bermikot di Yalam. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, di kawasan selepas ini kita akan nampak tempat pembuatan air Zam-Zam. Ini kawasan ini tuan-tuan sebelah kanan. Ya, film-film yang kita beli ini, kawasan sini. Ini kawasan yang kita akan nanti tuan-tuan bila balik akan mendapatkan 5 liter air Zam-Zam. Daripada sinilah kilang pembuatan air Zam-Zam. Ayat sampailah ke seluruh dunia. Dulu 8 ataupun 7 tahun lepas kita masih boleh membawa air Zam-Zam 10 liter. Benar? Sekarang kan kurangkan jadi 5 liter saja. Kawasannya ada tempat untuk kilang air Zam-Zam yang boleh dibawa untuk kapal. Dan tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bila musim haji, tuan-tuan dan puan-puan, semua di sebelah kiri kita dipenuh dengan bas-bas sadar. Kiri yang belakang ini disebut kawasan Kudai. Kudai, bukan gulai, Kudai. Kudai ini tempat untuk bas shuttle bila musim haji. Bila musim haji, tadi kita sudah nampak shuttle bus masa di Ajiat. Shuttle bus ada 2 tempat di kawasan Masjidil Haram. Ada 2. Satu di Saif Amir, satulah di Ajiat. Bila umrah. Bila haji, kawasan-kawasan shuttle bus banyak. Ada 4 shuttle bus, 2-3 hampir dari Masjidil Haram, 1 arah Kudai yang di depan kilang Zam-Zam. Ini kawasan tuan-tuan. Setelah Kudai nanti, dan insya-Allah kita akan memasuki kawasan Jabal Sur. Jabal Sur ini tempat di mana Rasulullah SAW meninggalkan kota Makkah menuju Madinah Al-Munawwarah, disebut dengan hijrah. Dari situlah tuan-tuan dikira Nabi kita ini 1 Hijriah. Sekarang berapa tahun Hijriah tuan-tuan? Yang tahu kita nih 14 berapa? 44 atau 45? 44 benar. Berarti sudah berapa tahun Nabi kita hijrah? 1440 tahun, 44 tahun silam. Tuan-tuan, itu bukan dikira dari kelahiran Rasulullah SAW. Berbeza 2023 itu kelahiran siapa? Nabi Isa Al-Masih. Sebelumnya itu Nabi Musa AS ataupun Nabi Ibrahim AS ataupun Nabi-Nabi sebelumnya. Apakah dikira masih tidak?
Kerana bukan masa adalah Nabi Isa AS. Itu sebelumnya tu. Jadi setiap 500 tahun tuan-tuan dan puan, kecuali Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, kerana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Wahai Muhammad, tidak akan diutus engkau kecuali adalah rahmat seluruh alam. Dulu Nabi-Nabi tuan-tuan